Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton setia. Hari ini, saya nak bawa Anda semua kembali ke zaman jahiliyah, 10 tahun sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW di kota Mekah yang gilang gemilang. Kisah kita kali ini bukan kaleng-kaleng. Ia mengisahkan seorang pemuda yang licik dan penuh tipu helah. Namanya Umar Umayyah. Jangan keliru ya, ini bukan Sayyidina Umar Al-Khot. Ini Umar Umayyah, seorang guru kepada anak-anak muda Quraisy dan keturunan Nabi Ibrahim yang terkenal dengan kenakalannya. Pada zaman itu juga, Sayyidina Hamzah, yang kita kenali sebagai singa Allah, juga seorang pemuda yang sedang menuntut ilmu bicara. Tapi kita fokus dulu pada watak utama kita, si Umar Umayyah ini. Apabila usianya sudah cukup matang, bapaknya pun menikahkan dia dengan seorang gadis cantik, anak kepada penghulu kaum Nabi Ibrahim yang tinggal di sebuah dusun yang terletak di antara Tif dan Mekah. Kehidupan rumah tangganya nampak bahagia pada mulanya. Pada suatu hari, ketika Umar Umayyah sedang bersantai dan bergurau senda dengan istrinya di rumah mertuanya, tiba-tiba timbul satu niat di hatinya. Dia teringin sangat nak merantau ke negeri Yaman untuk mencari rezeki. Pikirannya mula merangka sebuah rancangan besar. Lalu, dia pun pergi berjumpa dengan 10 orang anak muridnya di Mekah. Kesemuanya dari keturunan Quraisy dan Ibrahim. Diajaknya mereka untuk turut serta dalam pengembaraannya. Anak-anak muridnya yang sangat hormat dan kagum dengan guru mereka, tentulah sangat teruja. Mereka menyatakan kesediaan untuk mengikut Umar kemana sahaja. Mendengar persetujuan itu, Umar Umayyah pun meletakkan syarat. Katanya, "Kalau kamu semua betul-betul nak ikut aku, setiap seorang mesti sediakan 10 dirham sebagai bekalan. Dan yang paling penting, kamu semua mesti dengar dan patuh segala nasihat aku sepanjang perjalanan nanti. Kalau setuju, barulah boleh ikut." Tanpa berpikir panjang, mereka semua menjawab, "Kami setuju, Guru. Apa sahaja ajaran guru kami akan ikut. Jangankan ikut, kalau guru nak jual kami sekalipun, kami reda." Wah, bukan main taat setia anak-anak muridnya ini. Umar Umayyah, setelah mendengar jawaban yang meyakinkan itu, tersenyum puas. Dia pun menyuruh mereka semua pulang, berkemas, dan menyediakan uang yang diminta. Beberapa hari kemudian, kesemua 10 orang anak muridnya datang semula menemuinya. Mereka menyerahkan uang yang telah dikumpulkan kepada Umar Umayyah. Dengan penuh keyakinan, Umar berkata, "Jika panjang umur, esok pagi-pagi sebelum matahari terbit, kita akan mulaikan perjalanan kita ke Yaman." Anak-anak muridnya pun pulang ke rumah masing-masing dengan hati yang gembira, bersiap sedia untuk pengembaraan yang dinanti-nantikan. Malam itu, di rumah mertuanya, satu rancangan licik sedang berjalan dalam kepala Umar Umayyah. Dia pura-pura tidur, sesekali matanya dicelikkan untuk memastikan keadaan sekeliling. Apabila dia lihat istri dan ibu mertuanya sudah lena di ulit mimpi, dia pun bangun. Perlahan-lahan, dengan berhati-hati, dia mencuri aguk, sejenis perhiasan leher, milik istrinya, dan gelang milik ibu mertuanya. Tidak cukup dengan itu, pedang milik bapak mertuanya yang tergantung di dinding turut diambilnya. Selepas mendapatkan semua barang curian itu, dia membuka pintu rumah perlahan-lahan dan terus melarikan diri. Bukan ke tempat pertemuan dengan anak muridnya, tetapi pulang ke rumah ibunya sendiri di Mekah. Sebaik sahaja tiba, dia terus sujud di kaki ibunya, dan mula mereka cerita. Katanya, "Wahai ibuku, beberapa hari yang lalu, Raja Yaman telah menghantar utusan menjemputku ke negerinya. Rupa-rupanya ada orang yang telah memuji-muji kepandaianku bersyair. Raja itu teringin sangat hendak mendengar syair lagu Mekah. Sebab itulah aku dipanggil.
Izinkanlah anak Anda pergi, Ibu. Jika ada hayat, segeralah anak Anda pulang berbakti kepada ibu. Ibunya yang tidak tahu apa-apa terpedaya dengan kata-kata manis anaknya. Lalu ibunya berkata, Umar Umayyah, ibu reda melepaskan kamu pergi. Tapi, ibu takut kamu membuat onar dan jenaka di Yaman nanti, sama seperti yang kamu lakukan di sini. Nanti, tak pasal-pasal, kamu dibunuh orang. Dengan penuh sandiwara, Umar menjawab, Demi Tuhan Ka'bah, Ibu, sekali-kali anak Anda tidak akan berbuat jenaka atau perkara yang bukan-bukan di negeri orang. Anak Anda tahu menjaga diri daripada sebarang bahaya untuk melengkapkan penipuannya. Dia meminta 1 dirham daripada ibunya sebagai berkat agar perjalanannya selamat dan sejahtera. Ibunya pun memberikan 1 dirham dan Umar memasukkannya ke dalam bokcanya. Selepas itu, dia mencium tangan ibunya, meminta izin, dan terus berangkat seorang diri menuju ke Yaman. Sementara itu, pada pagi yang telah dijanjikan, ke-10 orang anak muridnya sudah pun berkumpul. Mereka membawa segala kelengkapan yang cukup, bersedia untuk perjalanan jauh. Dengan penuh semangat, mereka tiba di rumah Umar Umayyah. Namun, alangkah terkejutnya mereka apabila disambut bukan oleh guru mereka, tetapi oleh ibu dan bapa mertua Umar yang sedang marah-marah, menghamburkan sumpah seranah. Masing-masing tercegat di tangga terpingga-pingga dan berpandangan sesama sendiri. Tiada sepatah kata pun yang mampu diucapkan. Mereka cuba mencari Umar Umayyah di setiap ceruk rantau, tetapi bayangnya pun tidak kelihatan. Akhirnya, dengan hampa dan keliru, mereka pulang ke rumah masing-masing, hanya mampu berdiam diri memikirkan nasib mereka yang telah ditipu. Dalam pada itu, bapa mertua Umar yang masih tidak berpuas hati, terus pergi ke rumah bapa Umar Umayyah untuk mengadu tentang perbuatan menantunya. Mereka berdua kemudiannya pergi pula ke rumah ibu Umar Umayyah. Bapa mertuanya bertanya dengan nada marah, "Di mana anakmu Umar Umayyah? Dia telah mencuri akuk istri dan pedang." Apabila mendengar aduan itu, barulah ibu Umar faham segala-galanya. Dia telah ditipu oleh anaknya sendiri. Dengan penuh penyesalan, ibunya menangis dan berkata, "Ya Syekh, kami ini semua mangsa tipu helahnya. Dia beritahu kami dia hendak ke Yaman mencari rezeki. Kami pun berikan 1 dirham kepadanya. Sekarang barulah kami tahu kami semua telah ditipunya." Bapa mertuanya dan Bapa Umar sendiri terkejut mendengar pengakuan itu. Mereka segera menyuruh orang mencari Umar Umayyah di seluruh Mekah. Tetapi usahanya sia-sia. Umar telah lesap tanpa sebarang jejak. Mereka mahu menghukumnya mengikut adat Quraisy, tetapi bagaimana mahu menghukum orang yang sudah tiada? Begitulah kisah Umar Umayyah, seorang pemuda yang bukan sahaja menipu anak-anak Meriden, malah sanggup mencuri harta keluarga mentuanya dan menipu ibu kandungnya sendiri demi kepentingan diri. Kisah ini memberi kita pengajaran betapa liciknya akal manusia apabila dipengaruhi nafsu dan niat yang jahat. Apakah yang akan terjadi kepada Umar Umayyah dalam perjalanannya? Adakah dia akan berjaya atau menerima balasan atas perbuatannya? Itu kita akan nantikan dalam cerita yang akan datang. Terima kasih karena sudi meluangkan masa menonton video ini. Jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsi dengan rakan-rakan, dan yang paling penting, langgan saluran kami untuk lebih banyak kisah-kisah menarik dari lipatan sejarah. Komen di bawah apa pendapat Anda tentang watak Umar Umayyah ini. Jumpa lagi dalam video seterusnya.